Syahid, bacakan Syahid. Akhdaru. Hijau. Hijau. Aswadu, hitam. Asfaru, kuning. Ahmaru, merah. Azraku. Azraku. Azraku, biru. Abyadu, putih. Okey, terima kasih. Okey, siapa nak baca? Saya. Okey, baca. Sebutkan nama dan baca. Ranya. Okey. Nanti siapa nak baca sebut nama, sebab apa? Sebab sekarang ustaz sedang present ni, ustaz tak nampak awak kat mic ni. Sebab ustaz guna satu monitor je. Okey, Raisha baca. Ahdaru, hijau. Aswadu, hitam. Asfaru, kuning. Ahmaru, merah. Azraku, biru. Abyadu. Putih. Okey, terima kasih. Okey, siapa nak baca lagi? Kalisha, ustaz. Okey, Kalisha. Okey, Kalisha. Ahdaru, hijau. Aswadu, hitam. Asfaru, kuning. Ahmaru, merah. Azraku, biru. Abyadu, putih. Okey, terima kasih. Siapa lagi? Ya. Baca. Ahdaru, hijau. Siapa ni? Syed Paliki. Siapa? Paliki. Baca. Siapa ni? Maliki. Maliki. Tak jelas. Okey, Maliki. Oh, Bang Maliki. Ingatkan Mirza, bukan Mirza eh? Lupa. Dua beradik Mirza. Tu Mirza ni Maliki. Okey, Maliki. Ahdaru. Ahdaru, hijau. Okey. Aswadu, hitam. Okey. Asfaru, kuning. Okey. Ahmaru, merah. Okay. Azraku, biru. Abyadu, putih. Okey, terima kasih Maliki. Lagi siapa? Hadira. Siapa? Nama apa? Hadira. Okey, Hadira. Ahdaru, hijau. Aswadu, hitam. Aswadu, biru. Ahmaru, merah. Aswadu, biru. Abyadu, putih. Okey, terima kasih Hadira. Lagi siapa? Semua murid mesti membaca ya, kerana ustaz akan tanda penilaian dalam bilik darjah. Maksudnya kita akan tanda ketika kita tengah mengajar ni kemahiran membaca untuk memberi band kepada awak tahap 1 hingga 6. Siapa yang lancar dia akan dapat tinggi lah. Okey Sebab kita tidak ada peperiksaan tak ada Kita tak ada dah nak tulis-tulis jawab peperiksaan tak ada. Jadi ustaz, cikgu-cikgu semua akan menilai awak semasa berada di dalam Google Meet. Okey. Jadi apabila ustaz ke cikgu lain ke suruh baca, kena baca. Tak boleh tak baca. Jangan nak orang apa? Nak larikan diri tak nak baca, tak boleh Okey, jap. Ada lagi yang baru masuk ke? Amni baru masuk ya? Amni ada kan? Amni baru masuk. Amni ada baru masuk. Alia Huda belum masuk lagi ya? Anak cikgu Sandra. Sekejap nak tengok semula ni, kukut serta lepas pandan. Adeline ada, Aidan, Atif, Azura, Haida, Iman Aira. Okay, Iman Aira ada.
Iskandar Lili, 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 ah Lili baru masuk eh. Lili. Aryam Faris, Faris baru masuk. Faris baru masuk. Ada Faris ada. Haras Koyum, ah Koyum ada. Koyum ada. Syahid Zulfadli, Maira. Maira dah ada tadi kan. Eh? Fatin. Nasha Nuraisha, Nuraisha. Okey. Sarah, Sarah baru masuk. Okey, Sarah ada. Putra ada, Razik, Razik ada, Razik. Razik dah ada tadi kan, Zainal. Okey, baik. Okey. Siapa mau baca? Saya. Saya tu siapa? Putra Lutian Shah. Okey, baca. Akhdaru. Hijau. Okey. Okey. Aswadu hitam. Ausfaru kuning. Ahmaru merah. Azroku biru. Abyadu putih. Okey, okay, Aryan, okay, Aryan. Sebelah dia tu. Okey, dia baca. Ahzor hijau. Ah aswadu hitam. Asfaru kuning. Ahmaru merah. Azroku biru. Ab yadu putih. Okey, terima kasih. Okay, terima kasih. Siapa mau lagi? Kena ustaz panggil nama. Panggil nama pun boleh. Okey eh, tadi okey Adeline, Adeline belum lagi. Adeline. Okey Adeline. Ah, toru hijau. Aswadu hitam. Ausfaru kuning. Ahmaru merah. Azroku biru. Abyadu putih. Okey, Adeline sudah. Kita tengok lama lagi. Aidan, Aidan. Yes. Aidan, you must to read. Ah, daru hijau. Aswadu hitam. Asfaru kuning. Ahmaru merah. Azroku biru. Abyadu putih. Bagus. Alright, Aidan sudah. Amni. Amni. Akhdaru hijau. Aswadu hitam. Asfaru kuning. Ahmaru merah. Azroku hijau. Azroku apa? Azroku biru. Salah ni. Abyadu putih. Abyadu, abyadu. Abyadu. Putih. Okey, Amnida Aryan Mikael. Aryan Mikael. Aryan Mikael. Aryan Mikael. Ya. Ah, okey, awak baca. Turn awak. Akhdaru. Akhdaru. Hijau. Okey. Aswadu. Aswadu hitam. Ya.
Aryan. Asfaru. Asfaru kuning. Awak boleh baca tak ni? Tak. Eh, kenapa tak boleh baca? Boleh lah. Ha. Cuba, cuba. Ha. Boleh. Ah, baru. Ah, baru. Mana Aryan? Tak nampak. Cuba buka muka tengok. Aryan mana satu Aryan ni? Mana? Aryan, cuba buka mic. Eh, buka kamera. Tak nampak muka. Nampak mata je. Okay. Tak boleh baca ke ni? Ha ni. Ahmaru. Ah. Ma. Ah. Ru. Maru. Merah. Okay. Yang ni? Azroku. Azroku biru. Okay. Abyadu. Abyadu putih. Okay. Sekali lagi ya. Cuba sekali lagi. Ha. Ah. Ah. Do. Ah. Doru. Ah. Hijau. Okay. Ya ni. As. As. Wa. Wa. Wadu. Hitam. Okay. Sekali lagi. As. Wadu. Hitam. Okay. Ya ni. As. As. Fa, fa, asfaru, asfaru kuning. Okay, ini ahmaru, ahmaru merah. Okay, az, az, ro, az ro. Ha. Ku. Ku. Ha, semula. Asmaraku. Eh. Asroku. Asroku. Biru. Eh. Ab. Ab. Ya. Ya. Ha. Du. Du, yadu. Ab, yadu. Ab, yadu, putih. Okey, terima kasih. Ustaz, saya nak baca boleh. Okey, Atif Siddiqui baca. Nah. Atif. Ustaz, saya nak baca. Atif. Atif. Okey, Atif tak nak baca, tak bagi kosong. Okey. Hadirah dah, hadirah dah tadi. Hadirah kita bagi 5. Lepas tu Iman Aira. Iman Aira. Iman Aira. Tak nak baca, kosong. Skandar Rizki dah baca tadi 5. Lili ada Lili. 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 Lili tak nak baca, kosong. Okay, Aryan, Aryan Wafi dah baca tadi kan? Dah. Lili dah baca. Tak baca. Okay. Okay, Farish Rakib ada? Farish Rakib. Ada. Okay, baca. Akhdaru. Akhdaru. Hijau. Okay. Okay. Kenapa senyap tu? Senyap dah. Okay. Arah dah baca. Niza dah baca.
Oh, okey, Koyum. Koyum ada? Ada. Ah, okey, baca Koyum. Akhdaru. Akhdaru hijau. Okey. Aswadu hitam. Okey. Asfaru kuning. Okey. Ahmaru merah. Okey. Las. Kelas biru. Azraku biru. Okey. Abyadu putih. Okey, terima kasih. Okey, tadi Syahid dah baca. Okey, Zul Fadli ada? Zul Fadli? Zul Fadli ada? Ada. Okey, baca tu. Ada. Akhdaru? Akhdaru. Akhdaru hijau. Okey. Akhdaru hitam. Okey. Akhdaru kuning. Okey. Ahmaru merah. Okey. Azraku biru. Okey. Abyadu putih. Okey, terima kasih. Okey, Maira. Maira ada? Ya. Okey, Maira pula. Akhdaru. Akhdaru hijau. Okey. Aswadu hitam. Okey. Asfaru kuning. Okey. Ahmaru merah. Okey. Asraku biru. Okey. Abyadu putih. Okey. Terima kasih, Maira. Lagi siapa ni? Ustaz tengok, Ustaz panggil nama eh. Senang sikit. Aini ada Aini? Ya. Okey, Aini baca. Akhdaru. Akhdaru hijau. Okey. Aswadu hitam. Okey. Asfaru kuning. Okey. Ahmaru merah. Okey. Azroku biru. Okey. Abyadu putih. Okey, bagus. Fatin. Fatin dah baca tadi kan? Fatin dah baca tadi ya? Belum. Okey, Fatin baca. Okey. Akhdaru. Akhdaru hijau. Aswadu hitam. Asfaru kuning. Okey. Ahmaru merah. Okey. Azraku biru. Okey. Abyadu putih. Okey. Okey, terima kasih Fatih. Lanjut boleh baca. Kita pergi kepada Alia Kalisha. Dah baca Ustaz. Alia dah baca, okey. Raisha dah baca kan? Raisha dah baca. Okey, Rehana. Yeah. Okey, Akhdaru. Akhdaru hijau. Okey. Aswadu hitam. Okey. Asfaru kuning. Okey. Ahmaru merah. Okey. Azraku biru. Okey. Abyadu putih. Okey, Sarah. Sarah ada Sarah? Sarah. Sarah, tak nak baca. Kosong. Okey, Putra Adam Mikael dah baca kan?
Belum. Kau ada Mikael? Ya. Ah, baca. Dah baca belum tadi belum eh? Belum. Okey, ah doru. Ya. Ah doru hijau. Aswadu hitam. Asfaru kuning. Okey. Ahmaru merah. Okey. Asroku biru. Okey. Abyadu putih. Okey, Putra Luk dah baca tadi ya? Saya dah baca lah. Razi ada Razi. Okey, Razi baca akhdaru. Akhdaru hijau. Okey. Aswadu hitam. Okey. Asfaru kuning. Okey. Ahmaru merah. Okey. Azroku biru. Okey. Abyadu putih. Okey. Sena dah baca Sena? Belum. Okey, Sena baca sekejap eh. Okey. Akhdaru. Tak nampak. Okey. Akhdaru hijau. Aswadu. Aswadu hitam. Okey. Asparu kuning. Ahmaru merah. Okey. Asroku biru. Okey. Abyadu putih. Okey, terima kasih Sena. Okey, yang tak baca tu, yang tak nak baca tadi yang senyap, Sarah. Faris Rakib tadi terputus tadi. Mu'in ada Mu'in? Mu'in. Mu'in tak ada. Keluar eh? Tapi saya tak keluar. Okey, Izul tak ada. Okey, Iman Aira tak nak baca ke? Tak nak. Atif Siddiqui. Adeline baca Adeline. Adeline dah baca tadi. Adeline dah baca kan? Aidan pun dah baca kan? Ya, dan dah baca, Amni pun dah baca. Okey. Sekarang kita dah pergi kepada yang tutorial eh. Kita dah habis punya ni. Okey, baik. Saya nak awak buka buku nanti, awak buat muka surat ni eh. Bukan buat apa, awaknya just awak salin macam ni je. Awak tulis perkataan akhdaru. Lepas tu awak lukis gambar ataupun awak buat satu bentuk, lepas tu awak warnakan warna hijau macam tu. Kalau nak tiru macam dia pun boleh, macam dia buat gelas macam ni, lepas tu warna hijau tu awak buat, dia buat apple kan. Jadi buat macam ni, boleh? Dalam buku tulis. Dia muka surat 72. Okey eh. Jadi kita kena buat ni, kita buat latihan, bukan latihan lah, macam kita nak salin nota lah, salin nota. Kita nak tulis akhdaru, lepas tu kita warnakan satu gambar hijau. Aswadu, lepas tu kita buat satu gambar, kita warnakan warna hitam. Lepas tu asfaru, kita buat satu gambar, lepas tu gambar tu kita warnakan kuning. Faham tak?